tepi. Lintas pun tak tahu. Ish. Kenapa orang tu pandu laju ke Adiba? Ini kan kawasan sekolah. Itulah kan, tak tahulah kenapa. Sebaik baik semua orang selamat kan? Abang Tasha selalu cakap pandu kereta kenalah berhemah. Berhemah, betul tu. Orang tu tak berhemah langsung. Tasha, pakai tali pinggang tu. Abah, yeah. Kanak-kanak pun kena pakai tali pinggang keledar ke? Takkan polis nak saman Tasha? Tasha, tali pinggang ni kan untuk keselamatan kita. Tasha kena ingat tau, kemalangan tak kenal orang dewasa atau kanak-kanak. Okey, dah pakai tali pinggang tu. Okey. Good girl. Ah, pandai anak abah. Jom kita kat kamar dulu. Okey, jom. Kalau abah tak bagi isyarat nak masuk simpang, polis tak saman kan? Bukan macam tu. Kita bagi syarat bukan sebab kita takutkan polis. Bahaya tak kalau kita masuk simpang tak bagi syarat? Bahayanya penunggu motor tu. Masa bayar abah tak terbelok tadi. Kan abah baru cakap tadi. Kalau abah belok tanpa bagi lampu isyarat tadi macam mana? Dah tentu kita berlanggar tadi kan? Pemandu berhemah ialah pemandu yang peka dan berhati-hati. Abah Tasha selalu pandu ikut had laju. Kadang-kadang Tasha bosan sebab perlahan sangat. Tasha patut berbangga dengan Abah Tasha tau. Dia seorang pemandu contoh. Hanya dengan 3 langkah mudah, anda boleh mengelakkan daripada berlakunya kemalangan di jalan raya. Search atau memerhati. Pemandu mesti sentiasa peka dengan keadaan sekeliling semasa memandu. Kemalangan boleh berlaku dari belakang, depan, kiri atau kanan jika kita lalai. Langkah kedua, predict atau meramal, iaitu mengagak bahaya yang mungkin berlaku. Langkah terakhir ialah act atau bertindak. Setiap papan tanda atau isyarat di jalan raya memberi kita petanda untuk sentiasa bersedia bertindak bagi mengelakkan kemalangan. Sekiranya anda mengamalkan 3 langkah asas ini, anda boleh mengelakkan daripada berlakunya sebarang kemalangan dan kehilangan nyawa orang yang tidak bersalah. Itu pun Abah Tasha dah sampai. Terima kasih Kak Adiba. Jumpa lagi. Sama-sama. Kita tunggu. Hai Tasha. Kenapa abah lambat? Maafkan abah Tasha. Tadi abah hampir berlanggar dengan sebuah kereta dekat simpang tadi. Nasib baiklah abah tak buat laju. Dah, jom kita balik. Jadilah pemandu yang berhemah. Cuai sesaat, menyesal seumur hidup.